Assalamualaikum, welcome back to my channel. Okay, so hari ni Syara akan buat makeup haul dulu and then baru Syara akan buat makeup review, makeup look. Ini antara highly request jugalah sebab brand ni memang tengah meletup lah ni. Sekejap. Tada! Okay, so Syara ada Pink Flash punya makeup. Syara buka awal-awal sebabnya Syara nak check barang. And kebetulan Syara check, biasa Syara jarang tau check gitu. Syara buka ni, ada barang yang Syara tak dapat. So, ni je barang Syara dapat. And eyebrow Syara beli dua sebenarnya sebab harga memang murah. Syara beli time 12-12. Sangat-sangat-sangat murah. Demolek Syara nak beli tu time 12-12. So, Syara pun terus grab belakang. And barang Syara tak dapat is foundation. So, kita akan start ke tiba video ni. Tapi sebelum tu jangan lupa tekan like, subscribe and follow Syara punya Instagram and TikTok. Okay? First kali masih biasa pakai primer. Prep dulu. Sebab ke foundation Pink Flash Syara tak dapat, so Syara akan pakai foundation sendiri lah. Syara akan campur foundation white glow dengan full color ni. Ada foundation and then Syara akan pakai contour ni. Color dia. Ooh. Not bad untuk harga dia. Contour hidup sikit. Sebabkan Pink Flash belum ada lagi eyeshadow palette, so Syara akan guna contour palette tadi. Nampak tak? Pigmented sangat eh. Serius. So yes, Syara recommend. Nampak natural gitu ke? So, macam mana nampak? Syara akan ambil highlighter ni, dia ada satu kod ni je highlighter. Okay, nampak naik sikit mata Syara. Syara akan letak dekat tengah ni. Okay. Ooh. Kalau pakai kat mata kan nampak comel sebab dia nampak soft gitu. I like. Soft, jangan natural, jangan apa ke. Okay, buat kening pula guna eyebrow pencil. Dia punya eyebrow pencil. Oh, wow. Not bad. I like the color sebab dia natural, dia nampak macam sama color dengan Syara punya kening. Don't forget to conceal. Thank you.
Okay, Syara dah siap kening dah. And then Syara akan pakai eyeliner from Pink Flash juga. Oh, wow. Oh, dia terlalu cahaya. Dah. Okay. Okay je. Syara akan buat eyeliner dulu. Mucun dia tajam, sangat-sangat senang nak pakai. Okay, saya naik ke sikit. Sama juga ke sini. Eyeliner dia super beast, sangat-sangat senang nak pakai. Okay, and then Syara akan try mascara pula. Ingat dia punya, dia punya mata gini. Okay. Life okay je. Okay, Syara pakai bulu mata, dah pakai mascara bawah mata juga. And Syara akan pakai blusher ni. Pakai. Kali comel. Macam peach gitu. Yes, peach. Peach pink. Sesuai dengan makeup Syara, makeup mata Syara sebab makeup mata Syara ni macam soft tau. So sesuai masuk dengan blush Syara, tak dapat nyunggu. Just nice. Oh my god, and pigmented, okay. Syara tunjuk power. Bodoh. Pigmented, tak pada dengan harga. So je makeup cara ini. Okay, so Syara, Syara akan pakai highlighter ni pula kat depan mata ni. Okay, ada Syara ada beli dua. Sebab Syara beli dua belah-belah, so dia punya stok tak banyak sangat. Ni Syara beli gloss, and then this one is lip matte. So Syara akan pakai lip gloss dulu. Lip gloss ni dia ada colour tau. Okay, Syara pakai lip gloss dulu. Oh my god. Cuma tu. Oh my god. Cuma ni. Lip gloss ni ada colour tau. Dia macam colour nude gitu. Brown nude. Saya suka dia punya texture sebab texture dia tidak, apa orang kata, macam apa, watery kau panggil. Dia macam ada setengah lip gloss kita kecek pun macam nekat gitu, macam eye lip gloss ni gitu. Pehera. But this one dia punya texture creamy je. Tak nipu langsung sobat memang comel. Syara tak akan liuk lain dia lip gloss ni memang comel. Okay, Syara akan try dia punya lip matte pula. Okay. Syara akan pakai full lip dulu. Sedapnya pakai. Tengok sini ada on apply. Even Syara letak banyak kali pun, kali dia tak hilang. Wow, I like.
just wow. Dia tidak macam gum, tidak melekat, tidak dok. Texture dia just nice. Oh my god, Syara kena beli colour lain ni sebab ada colour ni je. Macam eh, and sedap pakai, serious. Syara tak tahulah dia long lasting ke dok, tapi setakat ni okay. Okay, so Syara akan campur lip matte ni dengan lip gloss. Syara akan buat top concealer sikit. Kok lebih foundation tadi je. Saya akan ambil lip matte dia. Lip matte pink flash. Tak kat dalam. Then saya akan ambil lip gloss. Punya makeup. Oh, sekejap. Sembur sikit. Tada! Siap dah Syara punya makeup untuk hari ni. Syara guna bagai dari Pink Flash sahaja, without foundation and eyeshadow. Saya guna contour, highlighter and apa? Mascara, eyeliner. Dia punya Ayah tengok last lagi lah video ni. So okay dah makeup Syara. Dia macam simple kan, dia macam soft gitu je ha. So kalau untuk siapa aku belum mata pun tak apa, just pakai mascara je. Tapi Syara macam nak nampak extra gitu dalam video. Oh gitu. And paling penting, Syara suka dia punya lip gloss. Okay, my favourite so far is dia punya lip gloss and dia punya eyeliner. Tu favourite Syara. And the lip matte pun okay, cuma colour dia tak kena dengan Syara skin. Mungkin Syara kena ambil colour yang lagi soft sebab dia macam mego sangat eh. Thank you so much for watching. Syara agak suka dengan Syara punya video hari ni, Syara punya makeup. Kalau suka and kalau tak suka pun tak apa, just tekan subscribe and like Syara punya video and follow Syara punya Instagram and TikTok. Thank you so much for watching. See you guys on my next video. Bye bye.